Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Rupa-rupanya ini fakta yang gagal diterangkan oleh Muhyiddin ketika beliau berkata Beliau tidak bersalah, beliau tidak berniat menghina Istana Pahang ataupun Agong Dengan ucapan kempen yang dinenggiri dan menyatakan itu semua hanya menyampaikan fakta tapi rupa-rupanya ini fakta yang mungkin gagal dinyatakan oleh Muhyiddin ketika ini. Dan walaun mungkin perlu tahu sila share video ini supaya walaun tahu 5 hari sebelum penubuhan kerajaan perpaduan, ini sebenarnya kronologi yang berlaku. Adakah anda akan ketahui selepas ini bahawa Muhyiddin sebenarnya tidak pernah beritahu fakta yang lebih tepat dan lebih lengkap? Sila dengar baik-baik mana tahu ini kali pertama anda tahu rupa-rupanya ini kronologi yang sebenar. Pembeda pendedahan ek eksklusif setiausaha agung AMNO Datuk Dr Asraf Wajdi Dusuki mendedahkan pembohongan Tan Sri Muhyiddin Yassin berkenaan apa yang berlaku selepas PRU 15 dan sebelum ke kerajaan perpaduan ditubuhkan. Wow. Rupa-rupanya, Datuk Asraf Wajri Dusuki telah mendedahkan pembohongan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Rekod kronologi ini penting sebagai sebahagian daripada sejarah dari sumber BN AMNO. Pada hari pertama, keadaan selepas BN kalah. Selepas BN kalah, PRU 15, 19 November tahun 2022 yang pertama datang ke pejabat AMNO pada 3.30 pagi ialah Setiausaha Agung Parti Keadilan Rakyat PKR Datu Seri Saifuddin Nasution Ismail berjumpa Dr. Asraf Wajdi dan Pengerusi Barisan Nasional Datu Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi Saifuddin bawa amanah daripada Datu Seri Anwar Ibrahim bahawa beliau diminta untuk hadir kerana Pakatan Harapan ada 82 kerusi dan Barisan Nasional ada 30 kerusi kalau 30 setuju bersama PH, maka Datu Sri Anwar Ibrahim boleh angkat sumpah pada malam itu sebagai Perdana Menteri. Dr. Ashraf tanya, You, Saifuddin, datang ni betul ke? Rafizi macam mana? Antoni Lok macam mana? Bukan mereka kuat hentam BN, katanya. Kata YB Saifuddin, Rafizilah antara orang yang pujuk saya datang sebab you Saifuddin sahaja yang boleh bercakap pujuk YB Zahid sebab you bekas setiausaha pemuda waktu YB Zahid ketua pemuda AMNO dahulu katanya namun Datu Sri Zahid tidak buat keputusan waktu itu beliau kata nanti dululah biar kita wujudkan jawatan kuasa perundingan kalau ada perancangan cikgu dan anak murid tentulah malam itu juga boleh setuju Doktor Sri Zahid atau Sri Zahid tidak buat keputusan malam itu. Walhal beliau boleh buat kerana semua ahli palim BN telah tanda tangani perjanjian sebelum menerima watika sebalam sebagai calon. Perjanjian itu memberi mandat sepenuhnya kepada pengerusi BN untuk berunding dengan sesiapa sahaja bagi maksud menumbuhkan kerajaan. Siapa yang ingkar ahli Parlimen BN boleh hilang kerusi kerana antara isi perjanjian ialah secara rasminya saya akan melepaskan keahlian saya daripada menjadi ahli parti tersebut maka akta lompat parti akan berfungsi kedua ahli parlimen kena bayar bon RM100 juta ringgit Perjanjian ini ditandatangani depan pesuruh jaya sumpah disaksikan oleh tiga orang peguam. Ada video dan kamera yang rakam dengan jelas katanya. Malam itu Saifuddin balik dulu dan Dr. Datu Sri Zahid mengadakan mesyuarat terus MTBN dan Biro Politik AMNO. Kita setuju adakan jawatan kuasa perundingan dan letakkan 10 syarat pemula perundingan. Hari kedua, Barisan Nasional BN, Pakatan Harapan Berunding dan Pengkhianatan Perikatan Nasional. Keesokan harinya datang rombongan Datu Sri Anwar Ibrahim, Presiden Amanah, Datu Sri Muhammad Sabu, Saifuddin ke pejabat AMNO. Bukannya AMNO pergi terhege-hege, hidung tak mancung, pipi tersorong-sorong jumpa PH katanya. PH datang dan berjumpa jawatan kuasa perundingan BN, yang ada juga waktu M itu ialah wakil MCA dan wakil MIC. Ada Wika Siong, Saravanan, Tokmat, Dr. Zamri, Ismail Sabri, semua ada. PH datang untuk jemput Amno bersama dalam kerajaan. Zahid berikan 10 syarat yang telah ditetapkan. Datu Sri tidak terus buat keputusan waktu itu. Selepas habis perjumpaan tersebut, Zahid minta Dr. Zamri berhubung dengan Tan Sri Muhyiddin Yassin supaya berlaku adil untuk tunjuk pula syarat-syarat BN kepada Perikatan Nasional PN. Malangnya Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak layan dan dia kata nanti dulu ini menyebabkan kita pelik. <laughs> PH datang jumpa BN tak sabar-sabar tapi Muhyiddin kata nanti dulu. Kalau kita nak buat keputusan, kalau Zahid nak jadikan ini sebagai alasan, kita sokonglah Anwar Ibrahim. Pakatan Harapan 82 BN 30 jumlah 112. Allah punya kuasa cukup-cukup kata beliau. Tapi kerana keputusan jawatan kuasa untuk beri peluang kepada PN terlebih dahulu, sambil apabila Ismail Sabri pergi menghadap Yang di-Pertuan Agong, dan balik dari istana negara memaklumkan kepada jawatan kuasa BN yang sedang bermesyuarat tuanku memaklumkan ada 10 orang ahli parlimen BN yang sokong Tan Sri Muhyiddin Yassin barulah kita tahu sebab kenapa Tan Sri Muhyiddin Yassin tidak respon terus maknanya ada pengkhianatan katanya Dulu dia Perikatan Nasional hianati kita waktu bersama dengan BN. Kali ini pun dia Perikatan Nasional nak hianati lagi. Jawatan kuasa Majlis Tertinggi buat keputusan. Datu Seri Ismail Sabri diarah oleh Presiden. Ambil balik tanda tangan 10 orang itu untuk sign SD tarik balik SD kepada Muhyiddin. Akhirnya semua tarik balik kecuali 3 orang. SD sokongan Muhyiddin tidak sah. Keesokan harinya, ini kebijaksanaan Datu Sri Zahin Arahkan saya, Dr. Asaf Wajdi dan seorang lagi pegawai, dua orang saja yang tahu, untuk hantar 30 dokumen ke Istana Negara yang ada Appendix A hingga C. Watika yang menyebut, menyokong Datu Sri Anwar Ibrahim. Itu hanyalah taktikal sahaja sebab bila tak cukup, 10 tarik SD maka nak dipastikan istana dapat 2 set. apabila tunku apabila tuanku panggil Muhyiddin pada hari kelima dia masih berkeras dan beritahu kami sudah cukup jumlah 114 tuanku kata tak boleh terima kerana dari 114 ada ahli parlimen BN yang juga sokong Anwar Ibrahim dan ada juga 4 orang dari parti Sarawak yang tanda tangani SD sokong Anwar juga dan ada juga yang sain tiga kali. PN hanya tinggal 73 dan tak cukup katanya. Tuanku usahakan penubuhan kerajaan perpaduan. Titah tuanku cukup-cukup berbalah. Negara akan hancur jika misalannya tak berubah tak boleh tubuh kerajaan. Maka tuanku dengan penuh tawaduk meminta supaya Tan Sri Muhyiddin setuju atau tidak untuk tubuhkan kerajaan perpaduan? Muhyiddin berkeras dan keluar buat sidang media. Tuanku minta tubuh kerajaan perpaduan. Kami Perikatan Nasional dah buat keputusan, kita tidak setuju kata Muhyiddin. Lepas Muhyiddin keluar, Anwar masuk berjumpa Tuanku. Cerita dalaman, Tuanku minta Muhyiddin stay dan panggil dua-dua bersekali. Muhyiddin berkeras dan keluar terus dan buat sidang media di kediamannya di, Man di Damansara Head. Datuk Sri Anwar Ibrahim masuk dengan rasa confident. Dia dah cukup 30 dari BN dan cukup 112 untuk tubuh kerajaan. Tuanku atas kebijaksanaan titahkan. 30 ini pun tak valid sebab ada dari 30 yang sain sokong Muhyiddin. Ini tactical move Barisan Nasional. Tan Sri Muhyiddin dan Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak boleh angkat sumpah. Tuanku merayu supaya ditubuh kerajaan perpaduan. Anwar bersetuju tapi 82 tidak cukup jumlah. Pukul 5 petang 22 November tahun 2022 keluar satu kenyataan dari Istana Negara minta supaya BN datang menghadap. Sebab itu esoknya Datu Sri Zahid Hamidi datang menghadap tuanku bersama. Banyak ceramah PN berbohong mendakwa. Datu Sri Zahid berbohong dengan semua orang. Berjumpa tuanku, kita tak tahu apa yang dibincangkan dengan tuanku. Tapi dia balik dia sebut, tuanku suruh tubuhkan kerajaan perpaduan. Zahid tidak pergi menghadap berseorangan ...tapi ditemani oleh Tokmat dan Dr. Zamri untuk menjadi saksi. Bila menghadap, Tuan Kutita satu perkara sahaja. Tubuhkan kerajaan perpaduan, titik noktahkan persengketaan lama. Zahid jawab dengan penuh beradab bahawa, Patik boleh bersetuju, tapi Patik tidak boleh membuat keputusan seorang. Beri masa Patik berbincang dengan majlis tertinggi BN. Keputusan Zahid secara kolektif kalau orang tuduh ini perancangan Zahid, dia dah buat keputusan waktu itu juga. Tapi peluang dah tiga kali dah. Pertama, perjumpaan empat pagi hari pertama dah buat keputusan. Kedua, hari kedua waktu rombongan PS datang pun boleh buat keputusan. Zahid boleh buat keputusan. Kali ketiga, Tuanku tanya setuju atau tidak tubuh kerajaan perpaduan. Tapi Zahid cakap boleh buat keputusan. Zahid boleh buat keputusan. Tetapi dia tetap mengambil keputusan kolektif. Zahid tidak terus buat keputusan. Kalau setuju, Anwar sepatutnya dah boleh angkat sumpah. Zahid keluar dari istana. Arahkan Asraf Wajdi dan pejabat serta semua. 54 ahli majlis tertinggi malam itu diadakan mesyuarat bermula jam 8.30 malam hingga 1.30 pagi. Saya draft kenyataan media apabila semua bersetuju secara konsensus. Dari 54, 52 orang dari awal bersetuju dan dua sahaja tidak tetapi akhirnya semua bersyarat dengan eh, bersetuju dengan syarat. Syaratnya yang pertama, akur dengan titah yang di Pertuan Agong. Yang kedua, kena buat perjanjian. Yang ketiga, nak tubuh kerajaan perpaduan jangan sentuh soal Islam. Hormat Islam agama persekutuan dan soal bangsa Melayu dan bumi putra. Jangan cabar seperti mana kamu cabar waktu 22 bulan waktu Tun M jadi Perdana Menteri dan bersatu dalam PH. Nombor empat, jangan sentuh soal raja-raja Melayu kerana ini perjuangan AMNO ...kerana institusi raja-raja yang mempertahankan dan memelihara Islam dan Melayu Bumi Putera. Yang di-Pertuan Agong angkat sumpah dengan kalimah... Uh, ...walahi, wabilahi, watalahi untuk mempertahankan agama Islam dan bangsa Melayu. Kalau politik berubah, ada dua per tiga untuk pindah perlembagaan pun... ...tak boleh pindah perkara 153 selagi tidak dapat perkenan Raja-Raja Melayu. Saudara-saudara sekalian, itulah sebenarnya yang berlaku... ...yang mana tidak uh, pernah didedahkan sebelum ini. Rupa-rupanya seperti yang dinyatakan oleh Asraf Wajdi Dusuki ...bahawa Muhyiddin mungkin berbohong. Muhyiddin dalam satu keratan di Harapan Daily ini menulis... Muhyiddin penderhaka Ucapan dan tindakan Muhyiddin kerap menyinggung Sultan Sehingga kerajaan hingga pernah menyebabkan ketegangan hubungan kerajaan dan istana Timbul duka cita yang dipertahan agung Sultan Abdullah Muhyiddin meneruskan pelanjutan darurat tanpa perbincangan atau perkenan penuh daripada Agung ketika COVID-19 berlaku pada 29 Julai tahun 2021. Undang juga tegur Sultan Selangor. Tindakan Muhyiddin mengeluarkan fatwa haram sekiranya mengundi calon PH ketika PRK Kulai mendapat teguran dari Sultan Selangor berlaku pada 12 September tahun 2023. Pada 1 Ogos 2023, melanggar titah Sultan Selangor dengan membuat ucapan berunsur 3R Berkenan isu kalimah Allah walaupun Sultan Selangor telah betita larangan mempolitik, membangkit atau membahaskan isu tersebut. Yang keempat, pada 19 Ogos tahun 2024, cetus pula murka Tengku Mahkota Pahang perleke dan pertikai tugas serta peranan Sultan Pahang Al Sultan Abdullah ketika baginda menjadi Yang di-Pertuan Agong ke-16. Apa pendapat anda dengan isu ini? Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.